Okey, hari ni kita nak cuba buat puding karamel. Tengok jadi ke tak. Gula. Gula tadi masak api yang kecil ya. Dah mula mendidih dan kekuningan. Okey, dah siap gula karamel kita. Dalam loyang. Kita ratakan. Kemudian kita tepikan sekejap bagi dia sejuk. Kita masukkan telur. Nah, susu sikit demi sikit ya. Kacau. Kacau pelan-pelan, manja je. Kita masuk lagi susu. Sampai habis susu. Okey, asin balik. Kacau manja. Tak nak bagi dia berbuih. Karamel kita dah sejuk. Okey, tapis dulu ya. Kalau yang kita ni kita tutup dengan foil. Kukus selama 40 hingga 45 minit. Ini dia dah sejuk kan. Ha, pakai lidi untuk kita renggangkan dia supaya senang nak keluarkan daripada bekas. Bukan pinggan macam ni, lepas tu terbalikkan. Okey. Surprise! Alamak. Mantap. Ya, selamat mencuba.